Assalamualaikum. Good morning. So guys, sekarang dah pukul 6:30 pagi. So tak mandi lagi lepas solat subuh. So aku ingat lagi nak pergi kedai pesta buku dekat PWTC. Terfikir nak naik motor ke naik LRT. Okay guys, hari ni aku tak nak bawa bag. So ni je lah outfit kita untuk hari ni. Before pakai foundation, aku nak pakai conditioner ni sebab aku rasa jerawat aku dah pecut. So pakai foundation okay kot. Before pakai foundation, nampak beza tak? Tak nampak sangat lah kan? Tak lah macam aku pakai makeup. Nak pakai eyelashes lah, eyebrows lah, tak ada. Just foundation je untuk SPF dia. Okay, jom. Ya Allah guys, kau nampak tak belakang ni? Na'udzubillahimizali, bapak panas gila nak mampus. Tapi tetap blowing.
Okay guys, aku nak sekarang dah pukul 3 lebih dah. Bapak panas gila, so aku nak mandi, solat, kemudian kita lunch. Lunch tadi aku dah beli dah, masa breakfast tadi tu aku beli sekali makan petang. Breakfast, tengah hari dan petang. So senang, jimat. Okay, aku nak mandi dulu, solat, kemudian kita makan, okay? After berapa hours lah, kita sampai sana pukul 11, 12, 11, 12, 13, 1, 2, 3. So dalam kurang 4 jam. Okay lah, nice kan? Amazing.